Wa qala ta'ala, dan firman Allah Subhanahu wa ta'ala, wa lanabluwannakum bi syai'in minal khawfi wal ju' wa naqsin minal amwali wal anfusi was thamarati wa basyiris sabirin. Surah Al-Baqarah ayat 150. Ada 5 ujian yang Allah Ta'ala berikan kepada manusia. Dan kalau kita lepas ujian ini, kita tergolong daripada kalangan orang yang sabar, yang diberikan kabar gembira oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ujian yang pertama adalah al-khawf, ketakutan. Ada banyak jenis fobia, ketakutan. Ada orang yang fobia tempat tinggi, namanya gayat. Ada orang fobia tengok ular. Ada orang fobia cicak. Ada orang fobia macam-macam jenis ketakutan. Ujian yang kedua adalah al-ju', kelaparan atau dahaga, lapar, itu termasuk dalam al-ju'. Ujian yang ketiga, wa naqsin minal amwal, kekurangan, apa, tidak ada harta, bahkan kita kata sangat fakir. Wal anfus, kehilangan jiwa-jiwa. Sekejap anak dia meninggal, sekejap suami dia meninggal, sekejap anak dia yang kedua meninggal, sebagai contoh. Dan yang kelima adalah was-samarat. Dia dah buatlah kebun 3, 4, 5 ekar. Dia dah guna dah baja yang sangat baik, dan nak berbuah, nak jadilah dia sakit. Akhirnya dimakan oleh haiwan-haiwan rosak sebagai contoh. Itu ujian juga kata Allah. Dan kalau kita perhatikan kelima-lima ujian ini, Allah Ta'ala telah ataupun sedang uji saudara-saudara kita di bumi Palestin. Kita sekadar takut bunyi buruh tu, kita takut. Mereka berdepan dengan bumi roket, bumi bom, bumi peluru. Kita kata kita tak ada berasa, itu pun kita dah macam-macam. Mereka lagi berapa lama mereka dikepung, ditahan, tidak diberi akses makanan, kelaparan. Yang ketiga, mereka diuji dengan tak ada harta. Memang tak ada harta. Dah buat rumah dibom, utuh balik. Wal anfus, kehilangan jiwa. Mereka diuji dengan saudara-saudara, adik-beradik, rakan-rakan meninggal hari demi hari. Kalau kita perhatikan hari ini berapa ribu lah, lebih 10,000 civilian mati semasa perang sekarang ini, yang berlaku atau berlangsung selama lebih kurang dah lebih sebulan, bermula 7 Oktober ini. Wasamarat, mereka juga kalau kita kata Palestin sebelum ini terkenal dengan tumbuhan apa? Tumbuhan buah zaitun. Buah zaitun yang terbaik adalah daripada bumi Palestin. Tetapi hari ini pun sama, habis sama. Kelima-lima ujian ini Allah Ta'ala sedang uji, dan mereka diberi kabar gembira oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dengan sebab mereka sabar itulah, dalam satu ayat yang lain Allah Ta'ala akan berikan janji dan ganjaran yang besar kepada orang-orang yang sabar. Wa qala ta'ala, firman Allah Subhanahu wa Ta'ala, innama yuwaffas sabiruna ajrahum bighairi hisab. Kalau orang tanya, apakah the best reward kepada orang yang sabar ini, Ustaz? Kita ikut satu ayat Quran ini daripada surah Az-Zumar ayat yang ke-10. Kata Allah, sesungguhnya ganjaran, rewards orang yang sabar itu adalah ganjaran yang tidak terkira. Bukannya satu ganjaran, bukannya 10, bukannya 1000, tetapi infinite rewards. Rewards yang tidak akan terhitung banyak. Sebab itu tuan-tuan, dalam bulan Ramadan hari ini kita pernah diberi ceramah oleh ustaz-ustaz kita bahawa bulan Ramadan itu adalah bulan kesabaran. Kenapa?
Kerana kita nak tahan lapar itu pun satu benda yang susah, satu di mana yang kita sebutkan di awal tadi. Dan ganjaran bagi orang yang tahan sabar ataupun sabar dalam bulan Ramadan itu, ganjarannya apa? Tidak dikatakan. Kalau kita baca dalam hadis, kalau kita infak RM10 ataupun RM1, Allah Ta'ala akan gandakan 10. Kalau kita berselawat ke atas Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam satu kali, Allah Ta'ala akan selawat ke atas kita 10 kali. Tetapi dalam bulan Ramadan, satu hari kita berpuasa di bulan Ramadan, berapakah ganjaran? Tidak dikatakan. Kata dalam hadis kursi, as-sawmu li wa ana ajzi bi. Kata Allah, puasa itu hanya untuk aku, just for me, dan aku sahaja yang akan memberikan ganjaran kepada orang yang berpuasa. Tidak dikatakan. Maka ulama mencari rahsia ganjaran pahala puasa itu dirahsiakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Tak tahu. Ulama punya cek, antara ini dikongsikan oleh guru kami Syekh Ahmad Al-Haji. Katanya rahsia itu akan kita lihat ketika mana peristiwa di padang mahsyar, ketika ingin dihisab hitungan amalan kita. Padang mahsyar itu satu peristiwa yang sangat dahsyat. Bahkan kalau kita sebutkan, kalau kita tengok dalam hadis, selepas padang mahsyar itu adalah hisab. Lepas hisab itu sama ada neraka ataupun syurga. Tengok hitungan amalan. Tetapi dahsyatnya pada mahsyar itu, orang yang bukan Islam pun dia kata tak apalah, masuk neraka pun masuklah. Sebab apa? Tak tahan dengan pada mahsyar. Maka semua orang akan mencari sang penyelamat yang boleh memberi syafaat. Bagilah satu golongan kepada Nabi Adam, kerana Nabi Adam itu adalah Abu Bashar, bapa manusia. Pergilah kepada Nabi Musa, Nabi Ibrahim, hadis yang panjang. Ringkasnya, siapakah yang memberi syafaat untuk disegerakan hitungan amalan? Syafaat Nabi kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Itulah yang dipanggil sebagai asy-syafa'ah al-uzma, syafaat yang paling agung. Dan di situlah kata ulama terbukti bahawa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu, wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Nabi tidaklah diutuskan Nabi Muhammad itu kecuali menjadi rahmat bagi sekalian alam. Sebab itu orang kafir itu mendapat syafaat daripada syafaat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka dihitunglah amalan kita. Sama ada orang yang beriman itu boleh jadi tak dia akan berat sebelah kiri semasa hitung amalan. Boleh jadi dosa mengumpat sepanjang ini, boleh jadi berat sebelah kiri. Kalau berat sebelah kanan, confirm kita akan masuk syurga dulu. Allahumma amin. Tapi orang yang beriman, akidah kita, pegangan kita pasti dan pasti semua akan masuk syurga. Persoalannya, big question mark adalah bila dan macam mana, cepat atau lambat. Sama ada kita masuk neraka dulu, dia azab dulu, kemudian dikeluarkan. Moga-moga kita dimasukkan ke syurga Allah dengan segera tanpa hisab. Allahumma amin. Maka di situlah kata ulama, sekiranya ketika mana hitungan amalan kita itu kalau ditimbang, contoh seberat sebelah kiri ataupun seimbang, maka ketika itu diletakkan ganjaran pahala puasa, maka semua sekali berat sebelah kanan, semua sekali orang yang beriman lagi berpuasa dengan ikhlas iman wa ihtisab itu, semua akan dimasukkan ke dalam syurga Allah Subhanahu wa taala bersama rahmat Allah taala kepada hamba-hambanya yang beriman. Begitulah sikap kita terhadap orang lain. Bukannya kita ini ringan saja mengatakan orang itu masuk neraka, orang ini masuk neraka. Sedangkan kalau kita tengok dalam perbahasan kita tadi, Allah Ta'ala dengan rahmatnya ingin memasukkan semua orang yang beriman ke dalam syurga Allah Subhanahu wa taala yang Maha Kuasa. Maka ganjaran bagi orang yang sabar tidak terkira banyak. Dan dalam konteks kita katakan sebentar tadi, dalam bumi Palestin itu, di atas kesabaran mereka,
dan kita juga mendapat nikmat di atas kesabaran mereka. Apakah nikmatnya? Pemerintahan ataupun kita kata kebangkitan Islam di akhir zaman nanti, pemerintahan yang nanti